Kenapa gerai berlainan, harga berlainan? Ada sebab. Cabbage ni datang dari Cameron Highlands. Kalau you beli yang import kualiti dia teruk sikit. Oh, kalau macam tu saya nak beli yang ni. RM7. Thank you. Ling, darah you. Apa tu? Sisa ikan. Sampah merata-rata. Tong sampah dekat sana tak tahu nak buang. Mana? Abang kata kita sama-sama bersihkan tempat ini. Okey.